Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, marilah sama kita menadahkan tangan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga pembelajaran kita dapat berjalan dengan baik dan lancar. Semua murid-murid tanda tangan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Bersua kembali kita. Apa khabar murid-murid semua? Bersua kembali kita di dalam channel Ustazah Cyber bersama dengan Ustazah Rafizah Rahmat. Hari ini kita akan sama-sama membaca dan menghafal salah satu surah di dalam Al-Quran, iaitu surah At-Tin. Surah At-Tin adalah merupakan surah yang ke-95 di dalam Al-Quran. Surah ini diturunkan di Mekah, mengandungi 8 ayat. Surah ini menceritakan perihal keistimewaan manusia yang Allah cipta sebagai sebaik-baik makhluk di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya harapkan di akhir pembelajaran nanti, murid-murid semua dapat membaca surah At-Tin dengan lancar dan bertajwid. Seterusnya dapat menghafal surah At-Tin daripada ayat 1 hingga 8 dengan lancar. Jom kita belajar bersama-sama. Wattini. Wattini. Tini wazaituni wazaituni waturi waturi sinina sinina Al-Baladil Amini Al-Baladil Amini Khalaqnal Insana Khalaqnal Insana Ahsani Taqwimin Ahsani taqwimin Thumma radadnahu Thumma radadnahu Asfala safilina Asfala safilina As-salihati As-salihati Falahum ajrun Falahum ajrun Ghayru mamnunin Ghayru mamnunin Ba'du biddini Ba'du biddini Dini Alaysallahu Alaysallahu Bi ahkamil hakimina Bi ahkamil hakimina Mari bersama-sama membaca surah At-Tin bersama-sama dengan Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. وَطُورِ سِينِينَ
hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ.